perkembangan ini. Pusat Pelaburan Negeri Johor JSIC committed dalam menarik minat beberapa pelabur dari China, Jepun dan Korea Selatan untuk melabur di negeri Johor. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Perdagangan dan Kepenggunaan Negeri, Datuk T. Zikyong berkata pihak JSIC kini dalam proses perbincangan dengan pelabur yang berpotensi dari negara-negara berkenaan. Ia melibatkan pelaburan dalam sektor kimia, logistik dan biomas. Beliau ditemui media ketika menghadiri majlis pelancaran laman sesawang JSIC dan sesi networking bersama industri di Expo Johor Berkemajuan Iskandar Puteri. Menurut Datuk T, tahun lepas sebanyak 45% pelabur tempatan dan antarabangsa dari sektor pembuatan telah melabur di negeri Johor. Sementara itu, sebanyak 650,000 peluang pekerjaan dalam sektor yang sama diwujudkan sepanjang tempoh 2013 hingga tahun lalu.